sekerana masih setia bersama N5 dan sekarang kita ke Sabah untuk ikuti perkembangan dari sana. Rakan penyampai berita Oreshus telah bersedia di studio RTM Kota Kinabalu. Silakan Rita. Terima kasih Norlela. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri tidak teragak-agak untuk menambah dana program pinjaman Yayasan Usaha Maju YUM untuk membantu dan menggalakkan golongan sasar khususnya ibu tunggal terlibat dalam aktiviti keusahawanan. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berkata usaha itu bagi memastikan golongan wanita terus mendapat perhatian dan tidak ketinggalan dalam arus pembangunan negeri ini. Penyertaan tinggi golongan usahawan wanita dalam OYUM adalah antara penyebab kerajaan bersedia menambah dana yayasan berkenaan bagi melaksanakan peranan dan fungsinya. Apa yang mengembirakan kita, kebanyakan peminjaman ini adalah ada yang terdiri dari Pertunggal, dan mampu membayar hutang mereka. Jadi yang mana 100%. Dari bagi pihak kerjaan ini yang kita ingin usahakan supaya kita dapat melahirkan banyak lagi usahawan-usahawan maju dan berjaya. Pemerkasaan keupayaan YUM juga turut mendapat perhatian dalam bajet negeri 2018 dengan 10 juta ringgit diperuntukkan bagi menambah dana pusingan YUM. Sehubungan itu, Tan Sri Musa mahu YUM terus meningkatkan keupayaannya menjangkau lebih ramai golongan sasar terlibat dalam dunia perniagaan, selaras dengan strategi kerajaan menggalakkan pembangunan perusahaan mikro, kecil dan sederhana sebagai pemangkin kepada pembangunan ekonomi negeri. Tan Sri Musa yang juga Menteri Keuangan menyatakan demikian kepada media selepas melancarkan skim pinjaman usahawan Yayasan Usaha Maju di Dewan Serbaguna Libaran Sandakan. Beliau turut menyokong perancangan 2015 hingga 2020 YUM yang memfokuskan usahawan mikro dalam misi mentransformasi ahli-ahlinya menjadi usahawan berjaya dan berpendapatan tinggi. Sementara itu, Pengerusi Lembaga Pemegang Amanah YUM, Datuk Pangeran Hassanal Pangeran Muhammad Tahir berkata, pelaksanaan skim pinjaman usahawan YUM merupakan satu mercu kejayaan yayasan itu sejak penubuhannya pada tahun 1995. Sebagai pelopor industri kredit mikro di negeri ini, YUM telah membantu dalam pelaksanaan dasar-dasar pembangunan dan kesejahteraan rakyat terutama dalam mengurangkan kadar kemiskinan di negeri ini. YUM telah menjadi pilihan utama penduduk luar bandar khususnya golongan wanita yang ingin mendapatkan pinjaman perniagaan dan lain-lain khidmat pembangunan perniagaan mikro sekaligus menjadikan YUM sebagai agensi penting dalam membasmi kemiskinan dan meningkatkan kesejahteraan rakyat negeri ini. Datuk Pangeran Presiden Hassanel yang juga setiausaha tetap Kementerian Kewangan Sabah berucap dalam Majlis Pelancaran Skim Pinjaman Usahawan YUM yang disempurnakan Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman disandakan. Katanya pelancaran skim berkenaan dapat menyokong pertumbuhan perniagaan dan kegiatan ekonomi ahli YUM di kawasan tersebut yang memerlukan pinjaman kewangan bagi menampung keperluan modal perniagaan. Ketika ini YUM mempunyai seramai 33,000 ahli di seluruh negeri. Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM buat julung kalinya menganjurkan seminar dan training of trainers TOT Hospital Mesra Ibadah HMI dengan kerjasama Jabatan Kesihatan Negeri Sabah dalam usaha mendalami permasalahan ibadah pesakit beragama Islam semasa di hospital. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Christina Rundi berkata, program seumpama bertepatan dalam memberi kefahaman kepada masyarakat, khususnya mengenai ibadah ketika uzur dan permasalahan fik perubatan Islam. Sehubungan itu, pihak pengurusan hospital di negeri ini disaran, memberi komitmen dalam membantu mencairkan inisiatif HMI yang bukan hanya memberi manfaat kepada pesakit, malah warga kerja hospital. Konsep berkenaan berupaya menyemai nilai-nilai kecemerlangan dalam diri warga kerja hospital melalui pemfokusan kesejahteraan pelanggan dengan penerapan dan penghayatan ibadah semasa dan selepas rawatan. Datuk Dr. Kristina berucap merasmikan seminar dan TOTHMI dua hari di College Sains Kesihatan Bersekutu, Bukit Padang. Teks ucapannya disampaikan Ketua Penolong Pengarah Kanan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, Dr. Muhammad Firaus Alias. Datuk Dr. Kristina berharap program ini dapat diperluaskan ABIM agar objektif dan misi HMI dapat direalisasikan di setiap hospital negeri ini. Melalui program perkenaan, Abi melatih warga kerja hospital cara-cara membantu memudahkan pesakit Islam beribadah ketika berada di hospital. Umat Islam di negeri ini diingatkan agar sentiasa berhati-hati terhadap mana-mana individu atau kumpulan yang cuba mengambil kesempatan untuk menyebarkan daya serta ajaran sesat. Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah, Datuk Seri Panglima Syed Abbas Syed Ali berkata, ledakan teknologi maklumat masa kini telah memudahkan penyebaran ajaran sesat sehingga menyusup masuk ke peringkat akar umbi. Laman-laman sosial merupakan antara platform popular digunakan untuk menyebar luas fahaman serta ajaran songsa. Sehubungan itu umat Islam perlu mendalami pelbagai ilmu khususnya ilmu agama agar tidak mudah terpedaya. Datu Syed Abbas berucap merasmikan seminar akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah di Dewan Sebaguna Masjid Al-Kausar Tawau. Beliau menggesa agar jabatan kerajaan serta pihak berkaitan khususnya badan-badan agama berganding bahu dan bekerjasama dalam memberikan kefahaman yang betul mengenai ajaran Islam sebenar. Konsep posatia harus dijadikan pegangan umat Islam agar budaya melampau atau ekstremis dalam beragama dapat dibendung. Kira-kira 500 orang awam menghadiri seminar tersebut yang turut dihadiri pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif. Baik saudara, sekian berita dari Sabah petang ini kembali bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan.